Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana dalam mesyuarat lembaga Koridor Utara telah pun bersetuju untuk sama-sama kita mewujudkan satu lagi kawasan yang akan dimasukkan dalam Koridor Utara kita, iaitu kawasan daerah Manjung. Dan kepada Ketua Pegawai Eksekutif Koridor Utara, saya ucapkan terima kasih kerana langkah-langkah proaktif yang beliau lakukan dalam memastikan supaya daerah Manjung ini terus dapat berkembang dan dapat menyediakan peluang-peluang pekerjaan dan juga dari segi aspek pembangunan di kawasan daerah Manjung ini. Daerah Manjung mempunyai potensi yang besar kerana ia mempunyai jajaran infrastruktur yang baik, termasuklah satu-satunya pelabuhan yang ada di negeri Perak ini terletak dalam daerah Manjung, iaitu Pelabuhan Lumut kita. Dengan kemasukan daerah Manjung ke dalam NCER ataupun NCIE ini, maka ianya akan memberikan ruang yang lebih besar dari segi penglibatan negeri Perak dalam Koridor Utara.